Mandi udah kemana Mia? Kalau nih nanti kau semua cuma mah, harawan mandi pasang kuca, tapi mandi neng kalung jo. Cukup tunggu nak kacangin pak. Tahu tu petangan kau siapa taruh mah? Ama ini nak kini ha, kapu saja. Ya, dama khusyuk kau dah agan lah juga. Kamu nak pusuk ni, tanjam nak ni.